Hello, apa khabar semua? Dalam video ini saya akan terangkan cara kita gunakan Loom untuk merakam video pengajaran kita. Saya pernah berkongsi tentang Loom sebelum ini, cuma Loom telah pun dikemas kini seperti yang anda nampak sekarang. Logo dia pun sudah berubah. Loom sekarang menawarkan fitur-fitur ataupun fungsi yang lebih sistematik dan lebih baik jika dibandingkan dengan versi sebelum ini. Pertama sekali, kita kena daftar terlebih dahulu akaun kita. Saya cadangkan kita guna Loom for Education sebab akaun Loom for Education kita dapat gunakan Loom secara tanpa had, dan recording setiap video tu boleh mencapai ataupun mencecah 45 minit. Kalau kita gunakan akaun free yang ditawarkan, kita hanya boleh merakam sehingga 5 minit untuk setiap video. So jika kita ada Loom for Education, kita boleh rakam 45 minit untuk setiap video. Agak panjang sebenarnya sebab video kita biasanya dalam 10 sehingga 20 minit. Begitu. So, pertama sekali pergi ke loom.com/education, daftarkan akaun anda, get Loom for free. Tapi semasa mendaftar tu, gunakan akaun MOEDL terlebih dahulu sebab kita akan gunakan verification ni. So, ada video khas yang saya telah sediakan di atas ni. Boleh pergi ke video sebab untuk cara-cara nak daftar. Selepas daftar, kita hanya perlu sign in. Kalau daftar, kita hanya perlu sign in. Gunakan akaun yang telah kita daftar tadi. Dan inilah personal library kita, di mana kita, kalau kita sudah ada Loom for Education, kalau kita pergi ke setting dan kita ke plan, kita akan nampak Loom for Education dan ia adalah percuma. Yang ni bagusnya. So, kesemua rakaman kita akan direkod di sini dan kita boleh buka folder kalau kita nak. Kita boleh namakan folder ini contoh video PDPR. Okay. Contoh. So, semua dalam ni kita akan rakam dan dia akan disimpan di sini. Kemudian, kita boleh download kat sini. Kalau kita pergi ke akaun kita, dia akan download desktop app. Dan setelah kita download, kita akan nampak aplikasi ini. Kalau anda tak nak gunakan aplikasi ini, anda boleh install Chrome extension. Cuma kalau Chrome extension, slide kita, bahan-bahan kita perlu di-upload terlebih dahulu sebab dia akan gunakan Chrome browser untuk membuat rakaman. Contoh kalau PowerPoint, kita kena upload ke Google Slides so that bila kita gunakan Loom, kita dapat rakam terus daripada Google Slides. Jika anda nak rakam secara desktop, saya galakkan kita download desktop app. So, bila dah install desktop app ni, anda akan nampak ni, di sinilah kita akan tentukan sama ada kita nak screen atau kamera ataupun nak screen only ataupun cam only. Kalau cam only tu dia akan besarkan. Seperti yang anda tengah nampak di sini, ini adalah Loom punya kamera. Saya boleh besarkan, saya boleh kecilkan. Saya boleh besarkan Loom macam ni ataupun saya boleh kecilkan balik. And then Loom juga disediakan dengan filter yang ataupun frame right, yang menarik seperti ini. Setakat ni ada sikit sajalah. Contoh kalau saya nak, saya boleh gunakan yang ni ataupun yang ni terpulang. Okay. Alright. So, yang ni adalah Loom setting dia. Kalau kita nak screen sahaja, terutama kita hanya nak voice over, kita tak nak muka wajah kita, kita boleh letak screen only. Saya galakkan sebenarnya kalau boleh untuk video pengajaran kita, terutamanya dengan anak-anak kita, lebih sesuai kita gunakan screen dan kamera sebab pelajar nak tengok muka kita. Dan nak dengar suara kita tu, dia nak tengok juga ekspresi wajah kita kan. So, baik kita gunakan screen dan kamera. Setting penting di sini adalah recording di sini. Sekarang ni saya gunakan aplikasi untuk merakam. So, saya untuk merakam ni, kalau tidak saya tak dapat rakam Zoom Loom ini. Anda hanya perlu pilih mic di sini. Mic yang anda ada. Kalau anda gunakan mic yang ada di laptop anda, anda boleh pilih. Saya galakkan kita cari mic yang lebih sesuai. Jenama Boya pun ok. Yang jenis clip tu pun sesuai. Boleh tukar kamera kepada kamera yang anda telah set up. Ok. Kemudian sebelum kita mula, kita boleh juga pergi ke setting di sini. Kalau kita tengok setting, di sinilah kita akan nampak apa yang kita boleh tentukan. Kalau kualiti tu, saya lebih sesuai kalau paling minimum untuk 720. Kalau nak HD 1080, kalau tak boleh 720. Kalau kita nak buat video untuk anak-anak kita yang gunakan WhatsApp ataupun Telegram, kita boleh kecilkan sikit lah. 720 adalah memadai. Kalau tak, kita boleh gunakan HD.
Kita boleh gunakan sistem audio kalau kita nak play audio di dalam komputer, contohnya YouTube dan sebagainya, kita kena buka sistem audio. Kalau tak, Loom tidak akan rakam audio dalam video tu sebab dia akan bergantung kepada mikrofon sahaja. So, kita boleh onkan. And kita boleh highlight mouse click kalau nak. So, apa-apa yang kita tekan tu, dia akan ada highlight. Okay, inilah salah satu cara dia. So, bila dah sedia macam ni, bila dah kita dah set up semua, dah ready, kita hanya perlu tekan start recording. So, saya akan cuba tekan start recording sekarang. Baiklah, ini contoh rakaman untuk Loom. So, kita boleh lepas kita tekan record tu, kita akan nampak ni. Kita boleh kecilkan, boleh besarkan seperti biasa yang saya katakan tadi. Kita boleh adjust di sudut mana kita nak letak wajah kita. So, contohlah saya nak letak ke atas ni. Alright. Kemudian kita nampak ada tak butang-butang di sini. Di mana kita boleh restart. Kita boleh pause kejap. Ataupun kita boleh delete terus. Ataupun kita boleh melukis-lukis. So, contoh ni slide saya letak full screen. Kita nampak tak Loom masih lagi di atas ni. Di atas PowerPoint kita. So, kita boleh cakap. Kita boleh rakam. Dan seperti biasa. Contoh yang ni kalau unit 1 kita buat penerangan. So, sekiranya kita nak gunakan draw tool. Kita hanya tekan di sini. Kemudian kita boleh lukis-lukis. Kalau kita ada white screen, kita boleh juga scribble. Yang ni untuk penerangan lah untuk kita buat Loom video. So, selepas selesai sahaja kita rakam, kita hanya tekan. Sebaik sahaja anda tekan stop recording, dia akan terus ke loom.com. Account anda di sinilah. So, nampak tak video ni dah siap? So, bila di loom.com ini, anda boleh buat editing. Kalau anda nak, anda boleh trim video. Di sinilah kita boleh trim. So, kita boleh tekan start trimming. Kita boleh pilih mana bahagian yang kita nak. Kemudian kita kata remove. Alright, mana-mana yang kita nak remove tu, kita remove. Dia akan cut lah. Okay. Dan kalau dah siap, kita return to video. Satu lagi fungsi yang ada di Loom ialah button call to action ni. So, bila kita dah bagi video tu kepada pelajar, mungkin kita nak dia pergi ke link-link tertentu. So, kita boleh letak call to action button ni. Contoh. So, kita boleh letak jawab quiz ni, bagi link, kemudian tukar color ataupun text color kita. Kalau kita nak, kita boleh edit sikit. Then, save. So, call to action button ni sangat bagus sebab kita boleh highlight kepada pelajar apa yang perlu mereka lakukan. Satu lagi yang ada di dalam Loom ialah thumbnail. Kita boleh tukar thumbnail kita. Contoh video ni kita nak tukar thumbnail. Kita buat thumbnail lain lepas tu kita upload. Dan kemudian dah selesai edit semua. Bila kita dah puas hati, kita ada dua pilihan. Sama ada kita nak copy public link di atas ni. Link yang video untuk Loom ni. Kita boleh bagi kepada pelajar. Dan juga share di Google Classroom tanpa perlu upload ke YouTube. So, pelajar boleh terus buka and tengok video anda. Yang tu bagusnya tentang Loom ini. Kalau anda malas nak download lepas tu upload balik ke YouTube, ni lah salah satu cara yang paling bagus. Satu lagi adalah kita boleh tekan tiga dot ni. Kita boleh download dan save ke PC kita. Kemudian upload balik ke YouTube channel kita. Kalau nak lah, itu ada dua pilihan. Sama ada nak terus gunakan Loom share ataupun kita nak gunakan YouTube. Terpulang kepada anda. So, kalau kita pergi ke personal, klik di library ni, kita nampak folder-folder yang kita ada. Contoh dalam ni, saya ada video yang telah siap. Yang bagus yang tentang Loom juga, kita boleh tambah rakan-rakan guru kita untuk sama-sama bekerjasama dalam mengedit video yang telah kita buat ataupun rekod. So, contohnya kita ada satu projek ataupun kelas yang kita kongsi, kita boleh tambah semua rakan-rakan guru and then buat video bersama di sini tanpa perlu upload dan download. Contohnya kalau kita buat aplikasi, guna aplikasi lain, kita kena buat edit dulu, upload kepada guru lain, guru lain komen, diedit lagi. So, yang ni semua boleh edit sama-sama. Contoh ke video ini umpama dia. Anda boleh ke sini and then invite to edit. Kita boleh tambah email kepada siapa sahaja untuk edit video ini. Okay, itu sahaja tentang Loom. Semoga anda mencuba aplikasi ini. Bagi saya ia sangat senang digunakan dan sangat bagus, sangat cepat. Sama-sama kita buat video pengajaran yang lebih bermanfaat dan lebih interaktif kepada pelajar kita. Baiklah, itu sahaja. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe pada channel saya untuk video-video yang lain dan semoga kekal tenang dalam proses pengajaran dan pembelajaran anda.